selamat datang ke podcast pembelajaran Penang Digital Mover. Pada paparan utama menunjukkan log masuk murid, log masuk guru serta borang perkongsian kuis dan bahan pembelajaran. Portal pembelajaran ini dibina bagi membantu guru dan murid mengakses bahan pembelajaran secara online. Dalam portal ini juga disertakan koleksi kuis, latihan, jom belajar, pembelajaran secara live oleh guru, koleksi bahan-bahan pembelajaran, digital learning KPM dan koleksi laman web. Kesemua bahan pembelajaran, kuis dan latihan ini 100% dihasilkan oleh guru-guru dari Pulau Pinang yang merangkumi pembelajaran prasekolah hingga ke tingkatan 5. Semoga para guru dan murid dapat mengakses dan mengaplikasikan portal ini dengan bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada tim JPN yang telah melaksanakan program Jom Belajar Fasa 2. Kita telah berjaya melaksanakan Jom Belajar Fasa 1. Jadi berikutan daripada PKP yang telah berlaku dalam negara kita. Ya, jadi proses Jom Belajar ini telah kita ilhamkanlah supaya pembelajaran PDP murid dan guru berlaku seterusnya. Jadi untuk fasa kedua ini, ya, subjek yang akan kita laksanakan dalam Jom Belajar ini melibatkan mata pelajaran Bahasa Inggeris, Matematik dan juga Bahasa Melayu. Jadi untuk seterusnya saya mengharapkan agar ramai lagi pelajar akan menyertai Jom Belajar. Saya ucapkan selamat maju jaya lah untuk semua pelajar dan juga guru-guru yang melaksanakan Jom Belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u al-mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma nawwirna bi nuri 'ilmik wa ab'ad an-nisyan. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khada'in rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak yang disayangi? Akil, apa khabar? Nafal, Luqman, Hanif, dah makan ke belum? Selamat petang dan selamat bersua kembali kita di secara live di pekarangan PKG Kepala Batas. Baiklah anak-anak sekalian, hari ini kita akan meneruskan program Jom Belajar Bahasa Melayu UPSR Tahap 2. Jangan lupa ya anak-anak, tekan subscribe, like dan juga share dengan rakan-rakan anda sekalian. Untuk hari ini, pembelajaran kita akan diterajui oleh saya, Cikgu Suria, lebih mesra dipanggil Cikgu Su, dari Sekolah Kebangsaan Permatang Tok Kandu. Saya mendapat pendidikan dari Maktab Perguruan Tuanku Bainun dan meneruskan pengajian dalam bidang teknologi maklumat, ijazah sarjana muda teknologi maklumat dengan kepujian. Baiklah, saya akan ditemani oleh sahabat baik saya,
yang merupakan salah seorang jurulatih utama Bahasa Melayu Negeri Pulau Pinang. Beliau ialah Cikgu Cik Natra binti Mat Said dari Sekolah Kebangsaan Pau Jaya. Mendapat pendidikan awal di Maktab Perguruan Seri Pinang dan meneruskan pengajian di USM dalam bidang Ijazah Sarjana Muda Kepujian Sejarah dan Geografi. Baiklah, sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, saya nak anak-anak sekalian mendengar satu dialog yang akan saya buatkan sebentar lagi. Pada suatu hari, Ayah Naufal telah membawa beliau ke dusun datuknya di Sungai Duri. Ayah, terima kasih Ayah kerana membawa saya ke dusun durian datuk pada hari ini. Wah, amat banyak sekali buah durian di dusun ini. Terima kasih ya Ayah. Ya, Ayah tahu kamu amat suka makan buah durian. Buah durian rasanya amat enak. Tetapi jangan makan banyak-banyak tau, panas. Nah, cuba rasa buah durian ini. Isinya manis tetapi agak pahit. Baiklah Ayah. Sedapnya buah durian ini. Walaupun rasanya pahit, tetapi ia tetap manis dan berlemak. Saya amat suka sekali buah durian ini. Isinya kuning dan manis sekali. Terima kasih, Ayah. Baiklah. Wah, anak-anak sekalian, sungguh seronok Naufal dapat makan buah durian di dusun datuknya di Sungai Duri. Baiklah anak-anak sekalian, apa yang kamu dengari tadi terdapat beberapa patah perkataan yang digunakan oleh Naufal dan ayahnya, iaitu sangat, agak, amat dan sekali. Apakah perkataan itu ya anak-anak? Ya, betul sekali. Perkataan tersebut merupakan kata penguat. Baiklah, bagi meneruskan perbincangan kita pada petang ini, dengan ini saya mempersilakan Cikgu Natra atau lebih mesra dipanggil Cikgu Nat. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Su yang akan bergabung dengan Cikgu dalam program pada pagi ini Cikgu Belajar dan CBNP. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat. Cikgu ucapkan kepada para penonton Amran dan anak-anak didik khususnya. Hai, apa khabar anak-anak murid cikgu? Semoga sihat ya. Rindu cikgu kepada anak murid cikgu semua. Tadi cikgu Su telah memperkenalkan cikgu kepada semua. Cikgu Cik Natra atau lebih mesra dengan panggilan Cikgu Nat dari SK Pong Jaya, Kuala Pinang. Alhamdulillah, hari ini cikgu akan bersiaran secara langsung dalam program Jom Belajar JPNPP. Cikgu mengajar murid belajar. Apa topik yang cikgu hendak fokus hari ini? Okey, tadi cikgu Su telah memberitahu bahawa topik pada pagi ini ialah kata penguat. Sebelum
meneruskan pembelajaran pada pagi ini, kemahiran mengikut set DSKP iaitu Document Standard Curriculum Pelajaran. SK-nya ialah 5.1, memahami dan menggunakan pembentukan kata dengan betul menggunakan konteks. Standard ajarannya ialah 5.1.5, iaitu memahami dan menggunakan pelbagai jenis kata adjektif, kata verb, kata penguat dan kata penegas mengikut konteks dengan betul. Apa yang cikgu nak murid-murid dapat hari ini, iaitu objektifnya? Pada akhir pengajaran pembelajaran, murid dapat menulis 5 ayat yang menggunakan kata penguat dengan betul. Cikgu yakin pasti anak-anak telah belajar topik kata penguat, terutamanya murid tahun 4 dan tahun 5. Hari ini kita akan mengingati dan mengukuhkan pengetahuan tentang topik ini. Jom kita belajar lebih mendalam tentang topik kata penguat. Dah bersedia murid-murid? Cikgu harap murid dah bersedia ya. Okey, sebelum itu, cikgu akan menerangkan fungsi kata penguat. Setiap kata dalam bahasa Melayu mempunyai fungsi yang tersendiri. Begitu juga dengan kata penguat. Fungsi kata penguat dalam bahasa Melayu ialah menguatkan maksud kata adjektif. Murid-murid tahu apa itu kata adjektif? Sudah pasti murid-murid telah belajar kata adjektif sekolah ya. Okay, kata adjektif menunjukkan sifat kata nama bagi manusia, haiwan, benda, tumbuhan dan tempat. Boleh murid-murid bagi contoh apa kata adjektif bagi manusia? Alif, boleh tak? Cuba bagi contoh. Apa itu kata adjektif bagi manusia? Tampan cikgu. Okey, betul. Tampan, molek, cantik, baik. Bagi haiwan, apa kata adjektifnya? Buas. Betul. Panjang, tinggi. Untuk benda pula? Pantat, laju, ligat. Tumbuhan? Subur. Lagi? Hijau, warnanya hijau ya. Dan tempat? Jauh, hampir. Itu antara contoh bagi kata adjektif. Kata adjektif banyak contoh-contohnya ya. Okey, kata penguat. Okey, boleh hadir di depan ataupun di belakang kata adjektif. Bermaksud dalam ayat kata penguat ni hadir sama ada di hadapan kata adjektif ataupun di belakang kata adjektif. Okey, mari kita lihat. Okey, penggunaan untuk kata adjektif. Dalam konteks ni, kata penguat penggunaannya hanya untuk kata adjektif. Contoh, okay, kita gunakan untuk perkataan contohnya kata kerja. Ali Ahmad membaca pada waktu petang. Boleh tak anak murid? Contoh ayatnya dah salah ya. Ali Ahmad membaca. Ahmad tu ialah kata penguat, membaca kata kerja. Okay, lebih sesuai kita letakkan kata adjektif. Ali Ahmad suka membaca pada waktu petang. Okay, mesti ada kata adjektif. Okay, apa kita menggunakan kata penguat. Bermaksud di sini, kata adjektif mesti berganding dengan kata penguat. Ya, tak boleh berganding dengan perkataan-perkataan lain selain kata adjektif. Okay, jadi kita tengok pula penggunaan kata penguat pada kata ganda. Rumah Amin sangat terang menderang. Cikgu, terang menderang tu kata ganda menunjukkan kata adjektif juga cikgu. Sebab apa tak boleh? Ini sebab dia hukum dia. Rumah Amin terang benderang. Terang benderang bermaksud macam mana anak murid? Terang benderang bermaksud sesuatu yang dah melampau. Kalau dah melampau, tak perlu lagi kita meletakkan kata adjektif bersama-sama dengan kata ganda menunjukkan sesuatu yang dah melampau. Contohnya, kurus kering. Kurus kering macam mana? Dah kurus, dia kering pula. Bermaksud dah melampau. Tidak perlu lagi kita meletakkan kata penguat samping kata adjektif. Boleh faham tak anak murid? Cikgu rasa murid-murid boleh faham ya?
Di sini kita fokus kata penguat hanya untuk kata adjektif saja. Maksud dia jodohnya hanya untuk kata adjektif. Dia tak boleh dijodohkan dengan kata-katanya lain. Okey. Okey, jadi kita masuk bahagian jenis-jenis kata penguat. Ada berapa jenis kata penguat, Anik? Ada tiga jenis, cikgu. Ya, tiga jenis, pandai Anik. Ya, kita mulakan dengan yang pertama, iaitu kata penguat apa, Anik? Depan, cikgu. Ya, depan. Okay, dalam fungsi tadi, kata penguat mesti berada di depan ataupun di bahagian belakang kata adjektif. Betul tak anak murid? Jadi, kata adjektif, kata penguat yang pertama iaitu kata penguat depan. Apa dia kata penguat depan? Mari kita tengok. Okay, kata penguat depan iaitu ter, agak, paling. Okay, yang paling nak memudahkan kita kata tak. T-A-P, tak. Tak tu apa anak murid? T untuk ter. A untuk agak. T untuk paling. Mudah mengingati, kita kata tak untuk kata penguat depan. Okey, seterusnya yang kedua. Jenis kata penguat bebas. Bebas, apa maksud bebas? Dah kata bebas, maksud dia boleh berada di hadapan ataupun di bahagian belakang kata adjektif. Apa ya kata penguat bebas anak murid? Tunggu, amat, sangat. Pendekkan, sas. Apa maksud sas? Sas, S untuk tunggu, A untuk amat, S untuk sangat. Boleh ingat tak? Cikgu harap boleh ingat ya. Sas. Tadi apa? Tak. Ni bebas, sas. Okay. Seterusnya ialah kata penguat belakang. Nama dia belakang. Pastilah kedudukannya di bahagian belakang kata adjektif. Apa dia belakang dia? Okey, benar. Betul. Sekali nian. Ataupun pendekkan BBSN. BBSN. Nah, kita boleh ingat gairu. Ben gairu tu BBSN. BSN. N, kita tambah B ya, ya. B, B, S, N. Itu B untuk benar, B untuk betul, S untuk sekali, N untuk nian. B, B, S, N. Kita ulang balik. Kata penguat depan bermaksud berada di hadapan kata adjektif. Ter, agak, paling, tak. Kata penguat bebas, bebas. Bebasnya kedudukannya sama ada berada di hadapan ataupun bahagian belakang kata adjektif. Apa dia? Sas, tunggu, amat, sangat. Okey, kata penguat belakang BBSN. Benar, betul, sekali, nian. Boleh ingat tak? Cikgu harap boleh ingat. Kalau murid-murid boleh ingat. Ya? Saya ada satu clue lah untuk belajar mengingat. Apa dia Cikgu Surya? Kita berkongsi bersama. Untuk kata adjektif, mungkin bagi pelajar tahun 3 dan tahun 4 masih belum menguasai kata adjektif. Ya. Untuk memudahkan pelajar, kita menerangkan kepada mereka ialah kata sifat. Okey, kata sifat ya, kata sifat atau kata adjektif ya. Sifat, sifat tu tumbuhan, manusia, benda, tempat, itu kata sifat. Okey. Yang penting kuncinya apabila murid baca dalam ayat untuk menentukan kata penguat, murid-murid kena cari kunci kata adjektif. Dapat kunci kata adjektif bermaksud murid-murid dapat mengenal pasti sama ada kata penguat depan ataupun kata penguat belakang ataupun bebas. Kunci dia ingat. Setiap ayat mempunyai kunci. Jadi kunci dalam ayat ni cari kata adjektif. Kenal pasti kata adjektif. Murid-murid kena tahulah apa maksud kata adjektif. Iaitu kata sifat. Kalau tak tahu, kena belajar. Sebab tu kita
buat program ni. Murid mengajar, murid mengajar, cikgu mengajar, murid belajar. Okey, maklumat tambahan. Kata penguat lain. Ini tahap satu, mungkin tahap sekolah rendah, mungkin belum belajar lagi ya. Cikgu akan bagi tambahan mengikut kamus dewan, mengikut tata bahasa dewan muka surat 260. Okey, kata penguat yang boleh kita gunakan seperti cukup, makin, kurang, demikian, begitu. Ini termasuk dalam kategori kata penguat. Okey, tadi memang masuk kata penguat juga, ini termasuk juga, tapi kita kurang menggunakan perkataan-perkataan ni dalam ayat, dalam untuk ayat kita untuk menyatakan ini kata penguat. Mungkin ada setengah yang belum tahu perkataan-perkataan ini termasuk dalam kata penguat. Okey, kita mendalamkan lagi kata penguat depan itu teragak paling. Ingat balik anak murid, apa dia singkatannya? TAP. Teragak paling atau talib anak pandai. Talib anak pandai. Boleh buat ayat, boleh ingatkan dengan berayat begitu. Talib anak pandai. T untuk ter, A untuk agak, P untuk paling. Kita tengok ayat contohnya ya. Suzy murid yang terpandai di dalam kelasnya. Apa kata adjektif atau kata sifat dalam ayat ini? Yang warna biru tu, iaitu pandai. Okey, dia penggunaan kata penguat di sini ialah ter. Kedudukan di mana anak murid? Kedudukan di hadapan kata adjektif. Okey, penggunaannya di hadapan kata adjektif terpandai. Jadi ayat yang kedua, kita guna kata penguat depan agak. Kak Hasan agak jauh dari agak ialah kata penguat depan. Betul ya? Ya, kata penguat ini akan ada di bahagian hadapan kata adjektif jauh atau kata sifat. Setengah orang tak guna kata adjektif, dia lebih kata kata sifat. Mudah untuk difahami. Okey, pokok kelapa itu paling tinggi di kebun itu. Di sini kata pengedamnya ialah paling. Okey, kata adjektifnya tinggi. Kata penguat dia berada di hadapan kata adjektif. Boleh tak cikgu letakkan pokok kelapa itu tinggi paling di kebun itu? Boleh tak? Dah hukum dah salah. Dalam bahasa Melayu dia ada hukum. Hukum tanpa bahasa. Kalau salah, maksudnya salahlah hukum dari segi tata bahasanya. Okey, kedudukannya di depan. Dia mesti berada di hadapan kata adjektif. Ingat tu anak murid. Kata penguat depan berada di hadapan kata adjektif. Kita masuk ke bahagian kata penguat bebas. Baik, Cikgu Natra. Ya. Di sini saya bagi clue sikit untuk pelajar. Kalau mereka tidak dapat mendengar, kalau mereka tidak dapat mengingati kata penguat hadapan, apa kata kita buat nyanyian untuk mereka? Oh, silakan Cikgu Su. Tap, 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 hujan sudah turun. Tap, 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 kata penguat depan. Yeay, boleh tak? Tap, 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 hujan sudah turun. Tap, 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 kata penguat depan. Boleh anak murid? Oh, boleh ingatlah kalau macam nyanyian tu. Kalau orang Pinang kata-kata penguat macam mana tu? Nampak dolah, cantik nak mampui. Guna nak mampui tu kira penguat bagi orang Pinang dah lah. Cikgu orang Pinang. Sebab tu cikgu kenalkan bahasa Pinang. Tapi dalam bahasa Melayu janganlah letak nak mampui sebagai kata penguat. Jadi markah mampui tu ruhilah. Kita balik ke tajuk kita ya. Okey, kata penguat bebas. Okey, sungguh, amat, sangat. Okey, sas
Sungguh. Bebas maksud dia, bebas berada sama di hadapan ataupun di bahagian belakang kata adjektif. Okay. Cuba kita tengok ayat contoh di bawah. Okay. Bunga mawar di taman itu sungguh harum. Apa kata sifat di sini? Harum cikgu. Ya pandai Aminah. Okay. Kata penguat dia, sungguh cikgu. Okay. Pandai. Okay, jadi kita tengok pula bunga mawar di tempat itu harum sungguh. Kak tengah tudukkan dia. Yang ayat pertama, kata penguat dia di hadapan. Ayat kedua, kata penguat sungguhnya di bahagian belakang. Kata adjektif atau kata sifat. Boleh tak cikgu? Boleh. Sebab kita berbalik kepada fungsi kata penguat bebas. Sama ada berada di bahagian depan atau di bahagian belakang kata adjektif. Tak salah kedudukan sama ada depan atau belakang. Okay, kita tengok ayat contoh yang kedua. Halaman rumah Anis amat bersih. Bersih ialah kata sifat. Amat ialah kata penguat bebas. Kita tengok ayat seterusnya. Halaman rumah Anis bersih amat. Tengok perbezaan kedudukan kata penguat bebas. Sama ada di bahagian hadapan ataupun di bahagian belakang. Tidak salah mengikut hukum. Okay, tengok contoh atau ayat contoh yang ketiga untuk penguat. Penyanyi itu sangat merdu. Merdu ialah kata sifat. Sangat ialah kata penguat bebas. Okay, kita berubah kepada kata penguat bebas ada di bahagian belakang kata itu. Suara penyanyi itu merdu sangat. Okay, nampak tak perbezaan dia? Ini dikatakan kata penguat bebas, bebas berada di mana-mana sahaja sama ada di bahagian belakang ataupun di bahagian depan kata adjektif. Ingat tu. Cikgu Suria, ada lagu tak Cikgu Suria untuk kata penguat bebas ni? Ada? Tah kah? Tadi tak. Untuk kata penguat bebas, kita lebih berbalik kepada sejenis penyakit macam COVID jugalah Cikgu Nat. Ingat tak penyakit SARS? Ingat tak nama murid penyakit SARS yang melanda itu? Ingat penyakit SARS ya. Kata penguat bebas sungguh amat sangat. Okey, boleh faham? Okey, kita teruskan dengan kata penguat belakang. Tajuk pun belakang. Pastilah kedudukannya di bahagian belakang kata adjektif atau kata sifat. Betul, benar, sekali, nian. B, D, S, N. Betul, benar, sekali, nian. Okay, kita tengok ayat contoh bagi kata penguat belakang. Isi buah durian di kebun Datuk manis betul. Apa dia kata adjektif dalam ayat ni anak murid? Manis, cikgu, pandai, Alia. Apa kata adjektif penguat belakang di sini? Betul. Okey, manis betul. Dia mesti berada di bahagian belakang kata adjektif. Cuba kita letak depan. Isi buah, buah minta maaf ah, ejaan tersalah pula G jadi H. Okey, isi buah durian di kebun Datuk betul manis. Betul lah. Betul ke ayat tu? Betul manis. Ayat pun tu ayat dia tak betul lah kan? Okey, kita tengok contoh yang kedua. Adik Halim rajin benar menolong ibunya. Kata adjektif dalam ayat ni rajin. Kata penguatnya benar. Kedudukan di mana? Di bahagian belakang kata adjektif. Okey. Baju kebaya yang dijahit oleh ibu kemas sekali. Kemas ialah kata? Kata apa tu? Oh, kata sifat. Betul, Ani. Pandai, Ani. Okey, sekali kata apa? Kata penguat, cikgu. Okey, betul, Zul. Pandai, Zul ni. Sekali. Okey, kemudian ayat yang keempat. Suasana di pergunungan itu nyaman, Yan. Okey, nyaman kata
adjektif atau kata sifat. Nian kata penguat belakang. Tengok kedudukan mesti berada di bahagian belakang kata adjektif. Okay, cikgu nak tekankan di sini ya. Untuk kata penguat belakang. Nian. Nian seorang andaikan. Nian hanya untuk kata-kata adjektif yang indah-indah sahaja. Betul ke Cik Zuria? Betul. Andaian macam tu. Jadi kata penguat ialah di belakang kata adjektif. Okey, fungsi kata penguat belakang. Jadi tak ada masalah sekiranya kata adjektif tu sama ada yang negatif ke, yang positif ke. Nian digunakan untuk apa-apa kata adjektif pun. Jangan kata suasana dipergunakan itu indah nian, nyaman nian, cantik nian. Hanya untuk indah-indah untuk nian. Tapi nian tu boleh digunakan pakai untuk perkataan kata adjektif yang agak tak berapa nak elok sikit contohnya. Longkang di depan sekolah saya busuk nian boleh. Rupa saya hodoh nian boleh, tak ada masalah. Jangan andaikan penggunaan nian tu hanya untuk sesuatu yang indah-indah sahaja ya. Lap tu ya. Okay, boleh faham tak kata penguat belakang ni? Apa dia punya singkatan Cikgu Su? Okey, baiklah. Untuk kata penguat belakang, betul, benar, sekali dan nian, kita boleh katakan sebagai kata kuncinya BBSN. Jadi untuk mengingatinya kita katakan bang bang nasional. Ulang lagi sekali Cikgu Zura. Okey. Bang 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 simpanan nasional. Jadi satu lagi Cik Pinat, bagaimana murid ingin mengenali kata penguat hadapan, kata penguat belakang. Jadi kata kunci di sini ataupun apa yang perlu dilakukan oleh pelajar, mereka perlu menggarisi kata sifat dan kata penguat tersebut. Jadi untuk menentukan kedudukan kata penguat tersebut, lihatlah sama ada kata tersebut berada di hadapan atau di belakang kata sifat. Itu je Cikgu Nat. Okey, baik. Tadi Cikgu dah sebut ya, cari kunci dalam ayat. Kalau kata penguat, kunci ialah kata adjektif. Garisi ataupun bulatkan kata adjektif dan tengok sama ada garis tu di bahagian depan ataupun di bahagian belakang kata adjektif. Baru kenal pas sama ada penggunaan kata penguat bebas, belakang, hadapan. Baik, murid? Boleh? Okey. Sekarang kita terus kepada kata penguat yang boleh hadir bersama. Ini rujuk pada Tata Bangsa Dewan surat 24. Kata penguat bebas. Ingat tak kata penguat bebas tu apa? SAS. Penyakit SAS. Sangat amat sungguh. Ia boleh berhadir bersama dengan kata penguat belakang. Okay. Contoh, ayat contohnya. Cerita yang disampaikan oleh nenek amat seram sekali. Boleh hadir bersama-sama tu, tak salah. Jangan ingat kata penguat hanya untuk satu je, tak boleh hadir bersama dengan kata penguat belakang. Boleh. Kata penguat bebas boleh hadir bersama dengan kata penguat belakang. Sekali sahaja. Okey. Anak murid boleh rujuk Tata Bahasa Dewan. Itu kitab kita. Andai gitu kitab kita untuk bahasa Melayu. Kena pegang dengan Tata Bahasa Dewan. Tengok ayat yang kedua. Beg sekolah adik sungguh berat sekali. Betul tak anak murid? Ini betul sebab penguat bebas dia berjumpa dengan penguat belakang sekali. Kita tengok ayat yang tiga. Penggunaan kata penguat bebas sangat. Ucapan guru bertugas sangat jelas sekali. Yang warna biru itulah kata adjektif. Sangat sekali itu warna merah ialah kata penguat bebas dan belakang.
Boleh faham tak? Ha, banyak yang keliru tentang fahaman ni ya. Jadi kena ingat. Konsep ialah kata penguat bebas boleh hadir dengan kata penguat belakang sekali. Boleh? Ha, cikgu teruskan. Ini pula. Kata penguat depan, ha, tak boleh pula. Ni tak boleh. Ini hukum dia salah. Ha, dia tak boleh hadir bersama dengan kata penguat belakang. Ha, cuba tengok ayat contoh. Cerita yang disampaikan oleh nenek paling seram benar. Ha, paling seram. Maksud dia paling agak ter. Ni adalah darjah penghabisan. Jadi kita tak boleh nak berganding dengan kata penguat belakang. Cerita yang disampaikan oleh nenek paling seram. Maksud dia itu dah seram sangat-sangat dah. Tak perlu lagi letakkan kata penguat belakang. Okay? Beg sekolah adik agak berat betul. Ha, tak boleh belakang. Kata penguat belakang tak boleh hadir bersama. Salah ayat ni. Ucapan guru petugas terjelas sekali. Ha, cukup dengan terjelas. Sudah darjah penghabisan dah. Tak perlu lagi letakkan sekali. Ingat tak? Ingat tak anak-anak murid? Ha, ini hukum dia. Kata penguat depan tidak boleh hadir bersama dengan kata penguat belakang. Ha, cuba fahamkan apa maksud penguat depan, penguat bebas, penguat belakang. Itu yang penting. Ha, faham dan ingat. Okay. Seterusnya, Cikgu Suril ada apa penambahan? Baiklah Cikgu Nat, saya rasa cukup jelas dan terang apa yang diterangkan oleh Cikgu Nat tadi. Baik, Cikgu Suril, Cikgu Sur, kita teruskan ya. Okey, awalan ter yang digabungkan dengan penguat bebas. Okey, ini rujuk tata bahasa dewan. Itu siapa? Oh, mana murid yang tak pernah tengok lagi buku Tata Bahasa Dewan lah tu cikgu tunjuk lah. Buku Tata Bahasa Dewan edisi ketiga. Nek Safiah Karim, Farid M. On, Hashim Haji Musa. Itu pengarang dia. Okey. Tengok awalan ter digabungkan dengan kata penguat bebas amat sangat saja. Sungguh tak ada. Ha, dalam Tata Bahasa Dewan ter amat tersangat saja. Tak tersungguh tak ada. Ha, ingat lah. Teramat tersangat sahaja. Okay. Ayat contohnya. Amat terbaik. Teramat baik perilakunya. Teramat baik. Baik ialah kata adjektif. Teramat ialah kata penguat. Okay. Kata amat, kata penguat, bebas. Ter ialah awalan ter. Boleh digabungkan dengan penguat, bebas, amat. Okay. Tengok teramat. Rumah di atas bukit itu tersangat besar. Ha. So, awalan ter digabungkan dengan kata penguat hadapan sangat. Okay. Besar ialah kata sifat. Rumah di atas bukit itu tersangat besar. Ada tak tersungguh? Amat tersungguh baik perilakunya. Ha, tak ada. Ha? Alah, tak boleh. Sebab kita ikut hukum tata bahasa dewan. Dalam tata bahasa dewan hanya ada teramat dan tersangat saja. Tersungguh tak ada. Okey? So, murid-murid rujuk bolehlah. Murid-murid rujuk tata bahasa dewan muka surat 246. Okey. Ini juga kita rujuk tata bahasa dewan muka surat 411. Kata penguat yang boleh berderetan sebelum kata bermaksud di sini kata penguat dua kata penguat boleh hadir berderetan bersama-sama. Itu sungguh amat, sungguh kurang, terlalu amat. Okey. Ingat tak? Sungguh amat. Lalu kata penguat yang boleh hadir berderetan sebelum kata ejek. Kita cuba tengok ayat contohnya. Baik itu sungguh amat. Sungguh amat penguat yang hadir. Betul kata penguat bebas.
amat kata penguat bebas juga. Tapi boleh hadir bersama-sama sekali dalam satu ayat. Air kopi itu sungguh kurang manis. Ha, sungguh ialah kata penguat bebas. Kurang, kurang kata penguat apa tu? Ha, tadi cikgu ada sebut kan? Selain kata penguat yang cikgu sebut juga cikgu ajar tadi, kurang ialah salah satu kata penguat. Okay? Air kopi itu sungguh kurang manis. Kita tengok sungguh dan kurang boleh hadir bersama-sama dalam satu ayat. Cikgu Hasrul selalu amat garam. Okay, kata penguat, amat ialah kata penguat bebas. Ya, terlalu boleh tambahan terlalu amat garang. Boleh faham tak sini? Ini jarang keluar tapi dalam UPSR tahun berapa cikgu ingat ada keluar tak alam berkaitan dengan kata penguat yang boleh hadir berderetan tu. Sungguh amat, kurang, terlalu amat. Okay, Cikgu Suri ada penambahan? Tak ada eh? Okay, kita teruskan ya. Cikgu rasa bab atau kata penguat tu itu setakat itu saja. Sekarang cikgu nak menguji ya minda murid-murid setakat kefahaman murid-murid apa yang ajar kepada murid-murid hari ini. Okey, uji minda ya. Soalannya, murid-murid di dalam kelas 1 Al-Farabi baik. Okey, murid-murid cuba cari jawapan. Atau letakkan kata penguat apa yang sesuai. Okey, cari kunci. Okay, ayat yang kedua. Murid-murid yang dibeli oleh ayah, buku yang dibeli oleh ayah tebal. Okey, kata penguat kedudukannya di belakang. Okey, yang ayat yang pertama tadi, kata penguatnya di bahagian hadapan. Okey, kawasan perumahan itu tempat kosong, luas. Okey, dalam ayat macam ni, soalan macam ni, murid-murid kena cari kunci. Kunci dia apa Cik Suria? Untuk ayat ni kunci apa? Baik. Untuk ayat yang kedua ke Cikgu Nat? Baik. Ayat yang pertama. Ayat yang pertama. Kunci okay. Dalam ayat, ayat yang pertama, ingat dah nyanyian tadi? Tap, tap, tap. Hujan sudah turun. Kunci dia. Baik. Kata sifat atau kata adjektif. Di situ murid-murid kena bulatkan atau garisi dan cari dahulu kata adjektif ya. Okey, kedudukan garisan tu di bahagian hadapan kata adjektif. Jadi kata penguat yang sesuai di situ ialah kata penguat depan ataupun kata penguat hadapan atau bebas. Okey. Ini yang dua. Buku yang dibeli oleh ayah tebal. Tebal ialah kata adjektif. Jadi garisnya jawapannya di bahagian belakang kata adjektif. Jadi penggunaan di sini kata penguat bebas ataupun kata penguat belakang. Ayat yang ketiga. Kawasan perumahan itu tempat kosong, luas. Luas ialah kata sifat. Okay, jadi jawapan di bahagian depan tu kesesuaiannya ialah kata penguat hadapan ataupun kata penguat bebas. Okay, kita tengok ayat yang keempat. Baju kurung adik labuh. Labuh ialah kata adjektif atau kata sifat. Okay, garis untuk jawapan yang di bahagian belakang. Jadi kesesuaian kata penguat ialah kata penguat belakang ataupun kata penguat bebas. Kita tengok ayat yang kelima. Pemandangan di kampung indah. Belakang ataupun bebas. Indah ialah kata adjektif atau kata sifat. Murid-murid boleh bagi jawapan ya? Ya. Yeah. Boleh. Sekarang kita tengok jawapannya. Tengok ayat yang pertama tadi. Okay. Dia punya kata adjektif ialah baik. Okay. Jadi jawapan yang paling sesuai kata penguat hadapan. Tap, tap, tap. Hujan dah turun. Teragak paling. Okay. Kemudian kata penguat bebas. Tas, tas. Sungguh
amat sangat. Murid-murid boleh pilih salah satu jawapan yang di ni kuning tu. Kataan kuning tu. Jangan tulis semua. Tulis semua salah lah. Walaupun jawapan dia betul salah. Sebab pilih satu sahaja. Okey. Tengok ayat yang kedua. Buku yang dibeli oleh ayah tebal. Apa jawapan dia? Sas. Dengan BBSN. Bank Bank Sabah Nasional. Sas. Sungguh amat sangat. Benar betul sekali Nian. Pilih salah satu. Cikgu tegaskan. Pilih salah satu. Jangan pilih semuanya. Okey. Yang ketiga. Kawasan perumahan itu teragak paling sungguh amat sangat. Sebab kata adjektif berada di bahagian belakang kata penguat. Kata adjektifnya luas. Jadi penggunaan kata penguatnya teragak paling tak ataupun sas. Sungguh amat sangat. Okey, pilih salah satu juga. Empat. Baju kurung adik labuh. Labuh ialah kata sifat atau kata adjektif. Okey, penggunaan kata penguatnya sama ada kata penguat belakang ataupun kata penguat bebas. Sas dengan BBSN. Sungguh amat sangat. Benar betul sekali Nian. Boleh dapat anak murid? Cikgu harap boleh dapat dia. Okay, yang kelima. Pemandangan di kampung indah. Indah ialah kata apa? Sifat atau kata adjektif. Okay, kedudukan bahagian belakang. Pastinya kita akan menggunakan kata penguat belakang ataupun kata penguat bebas. Bebas sas. Sungguh amat sangat. Okey, ataupun kata penguat belakang. Benar betul sekali Nian. Okay, boleh dapat tak anak murid? Okey, cikgu harap boleh dapat dia. Tak susah pun. Senang saja. Cuba ingat balik. Kata penguat depan. Tak teragak paling. Sas. Kata penguat bebas. Sas. Sas. Sayu air sawi. Atau sas penyakit. Okey. Kata penguat belakang. BBSN. Bank. Bank Simpanan Nasional. BBSN. Cuba ingatkan. Tak. Jangan duk sebut tak. Sas. BBSN. Nanti tanya, tak tu apa? T tu apa? Entah cikgu tak tahulah. Masalah pula lah. Kalau dengar fa tu mesti tahu. Tak tu T mewakili apa? A mewakili apa? P mewakili apa? Jangan duk dengar fa tak BBSN. Tak sas BBSN tapi tak tahu. Mesti kena faham. Okey. Okey. Tamatlah sesi perbicaraan topik kata penguat kita pada hari ini. Cikgu harap anak-anak boleh boleh dapat apa yang cikgu ajar pada hari ini. Sebelum itu, cikgu serahkan kepada cikgu Surya atau cikgu Su untuk sesi kuis kepada untuk penerangan lanjut tentang kuis itu. Silakan cikgu Surya. Baik, terima kasih cikgu Nat. Alhamdulillah. Selesai sudah pembelajaran kita pada hari ini. Baik, sebagai latihan pengukuhan, di sini terdapat 10 soalan dengan menggunakan kuisi. Okey. Jadi saya harap anak-anak dapat membuka ataupun menggunakan kuisi untuk menjawab soalan nanti. Taipkan nama anak-anak dan juga nama sekolah. Siapa yang berjaya, hadiah misteri akan tunggu ya. Baik, sebelum kita berkongsi, di bawah tu ada link untuk soalan kuis. Saya akan sharekan dalam Telegram sebentar nanti. Baiklah. Sekian sahaja untuk sesi perkongsian kita dalam pembelajaran Jom Belajar pada hari ini.
Kalau ada su di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, semoga kita bertemu lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.